Gunakan kuasa dua untuk menulis persamaan kuadratik Y ialah bersamaan dengan negatif 3X kuasa 2 sama 24X tolak 27 dalam bentuk bucu. Dan kemudian kenal pasti bucu. Jadi kita akan melihat apakah bentuk bucu, tetapi secara dasarnya kita melengkapkan kuasa 2 dan kita menjana fungsi atau kita memulai ubahkan secara algebra supaya ia di dalam bentuk Y bersamaan dengan A kali X tolak B kuasa 2 tambah C. Kita mahu mendapatkan persamaan dalam bentuk ini. Ini adalah bentuk bucu. Ini adalah bentuk bucu. Dan apabila anda telah dapat dalam bentuk bucu, anda boleh melihat yang anda mengenal pasti nilai X puncak sebagai nilai yang akan membuat ungkapan ini sama dengan kosong. Dalam kes ini, ia akan menjadi B. Dan nilai Y bucu jika ini ialah bersamaan dengan kosong, maka nilai Y hanya akan menjadi C. Dan kita akan melihat itu. Kita akan memahami mengapa ia adalah bucu. Mengapa bentuk bucu ini berguna. Jadi mari kita cuba mulai ubah persamaan ini untuk mendapatkan ia dalam bentuk itu. Jadi jika kita hanya menulisnya semula, perkara pertama yang jelas nampak ialah sekurang-kurangnya semua nombor-nombor ini dia bagikan dengan negatif 3. Dan saya selalu merasakan lebih mudah untuk memulai ubah persamaan jika saya mempunyai perkali 1 di hadapan. X kuasa 2. Jadi mari kita faktorkan negatif 3 terus dari permulaan. Jadi jika kita menulisnya semula sebagai Y bersamaan dengan negatif 3 kali X kuasa 2 tolak 8X 24 dibagikan dengan negatif 3 negatif 8 tambah 9 negatif 27 dibagikan dengan negatif 3 ialah positif 9. Biar saya tuliskan positif 9 di sini. Anda akan melihat dalam beberapa saat mengapa saya berbuat demikian. Sekarang kita mahu ungkap sebahagian daripada ungkapan ini sebagai kuasa 2 yang sempurna. Itulah apa yang bentuk bucu lakukan untuk kita. Kita mahu ungkap sebahagian daripada ungkapan ini sebagai kuasa 2 sempurna. Sekarang bagaimana kita boleh berbuat demikian? Kita mempunyai X kuasa 2 tolak 8X. Jadi jika kita mempunyai positif 16 positif di sini kerana hanya fikirkan ia dengan cara ini. Jika kita mempunyai negatif 8, anda bahagikan dengan 2, anda akan mendapat negatif 4. Anda kuasa 2 kan itu, itu adalah positif 16. Jadi jika anda mempunyai positif 16 di sini, ia patut menjadi kuasa 2 sempurna. Ini akan menjadi X tolak 4. Tetapi anda tidak boleh suka atau tidak menambah 16 di sana. Sama ada anda perlu menambah jumlah yang sama kepada pihak lain. Dan anda perlu skalakan ia dengan negatif 3 dan semua itu atau anda hanya boleh tolak 16 di sini. Saya belum mengubah ungkapan itu. Saya menambah 16, menolak 16. Saya telah menambah kosong. Saya belum mengubahnya. Tetapi apa yang membolehkan saya lakukan ungkapan ialah ungkapan sebahagian daripada ungkapkan sebahagian daripada persamaan ini sebagai kuasa 2 yang sempurna. Yang di sana ialah X tolak 4 kuasa 2. Dan jika anda keliru bagaimana saya tahu ia adalah 16, cuba fikirkan. Saya mengambil negatif 8. Saya bagikan dengan 2 mendapat negatif 4 dan saya kuasa 2 kan negatif 4. Ini adalah negatif 4 kuasa 2 di sana dan kemudian saya perlu menolak jumlah yang sama supaya saya tidak menukar persamaan. Jadi bahagian itu ialah X tolak 4 kuasa 2 dan kemudian kita masih mempunyai negatif 3 tergantung di situ. Okey, negatif 3 dan kemudian kita mempunyai negatif 16 tambah 9 iaitu negatif 7. Negatif 7. Jadi kita hampir di sana. Kita mempunyai Y bersamaan dengan negatif 3 kali keseluruhan ini. Belum dapat lagi. Untuk mendapatkan yang di sana, kita hanya perlu kita edarkan negatif 3 kepada kedua-dua terma ini. Jadi kita mendapat Y bersamaan dengan negatif 3 kali X tolak 4 kuasa 2. Dan negatif 3 kali negatif 7 ialah positif 21.
Positif 21. Jadi, kita dapatkannya dalam bentuk bucu. Kita selesai dengan itu. Dan jika anda mahu berfikir tentang apakah bucu itu, saya memberitahu anda bagaimana untuk melakukannya. Baik, apakah nilai X yang menjadikan ini sama dengan kosong? Baik, dalam untuk sebutan ini menjadi kosong, X tolak 4 perlu bersamaan dengan kosong. X tolak 4 perlu bersamaan dengan kosong atau menambah 4 di kedua-dua belah pihak X. X perlu bersamaan dengan 4. Dan jika X adalah bersamaan dengan 4, ini ialah kosong. Keseluruhan ini menjadi kosong, maka Y ialah bersamaan dengan 21. Jadi, puncak parabola ini saya hanya akan melakukan graf cepat di sini. Puncak parabola ini berlaku di titik 4.21. Jadi saya akan lukiskannya seperti ini. Berlaku pada titik, jika ini adalah titik 4, jika ini di sini adalah, okey, jadi ini adalah paksi Y, itulah paksi X. Jadi ini adalah titik 4.21. Sekarang ia sama ada anda menjadi, ia akan menjadi minimum atau maksimum. Dan berfikir tentang sama ada ia adalah titik minimum atau maksimum, fikirkan tentang apa yang berlaku. Mari kita meneroka persamaan ini sedikit. Yang ini, X tolak 4 kuasa 2 sentiasa lebih besar, sentiasa lebih besar daripada atau sama dengan kosong, betul? Paling teruk ia boleh menjadi kosong, tetapi anda mengambil kuasa 2. Ia akan menjadi nombor bukan negatif. Tetapi apabila anda mengambil nombor bukan negatif dan anda darabkan dengan negatif 3, itu menjamin yang keseluruhan ini akan menjadi kurang daripada atau sama dengan kosong. Okey. Kurang atau sama dengan kosong. Jadi nilai yang terbaik, tertinggi yang fungsi ini boleh dicapai adalah apabila ungkapan di sini adalah bersamaan dengan kosong dan ungkapan ini adalah bersamaan dengan kosong apabila X ialah 4 dan Y ialah 21. Dan ini ialah nilai tertinggi fungsi ini boleh dicapai. Ia hanya boleh turun dari sana. Kerana jika anda beralih X sekitar 4, maka ungkapan yang di sini akan menjadi, ia akan menjadi bukan sifar. Apabila anda kuasa 2, ia akan menjadi positif dan apabila anda darabkan ia dengan 3, ia akan menjadi negatif. Jadi anda akan mengambil nombor negatif tambah 21, ia akan kurang daripada 21. Jadi parabola anda akan kelihatan seperti ini. Parabola anda akan kelihatan seperti ini. Dan itulah mengapa bentuk bucu berguna. Anda pecahkan ia sehingga ia ke bahagian persamaan yang mengubah nilai dan apakah nilai maksimum yang dicapai. Itulah bucu. Itu berlaku apabila X adalah bersamaan dengan 4 dan anda tahu nilai Y dan oleh kerana anda mempunyai pekali negatif di situ iaitu negatif 3, anda tahu bahawa ia akan menjadi satu pembukaan graf menurun. Jika itu ialah positif 3, maka ini akan minimum kosong dan ia akan menjadi satu pembukaan graf menaik.